Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bola sepak. Selamat datang ke Stadium Sultan Ibrahim untuk menyaksikan pertembungan di antara pasukan Johor Darul Takzim menentang pasukan Kelantan. Dan ini pula upacara rasmi penyerahan bola daripada Faizarul Abdul Hamid, pegawai pos daripada Pejabat Pengurusan Negeri Johor. Syami Safari jauh dihantar ke sebelah kiri. Dikejar oleh Akhyar. Bakson. Bakson Da Silva. Bakson! Satu percubaan. Setelah 8 minit. Percubaan tepat pertama. Daripada Johor Darul Takzim. Lihat bagaimana Bakson melihat ruang. Dan tolakan kurang cermat. Felipe Hereda, kesilapan Bakson Da Silva. Bakson Da Silva untuk JDT. Masuk. Meledak tegar untuk Johor Darul Takzim. Gerak Ian yang diberikan. Lihat bagaimana Bakson Da Silva yang cukup-cukup tajam. Senjata paling tajam untuk Johor Darul Takzim. Satu pergerakan yang cukup-cukup baik. Tolakan pada pasukan Kelantan. Felipe Hereda daripada kawasan tengah. Ke sebelah kanan untuk Gafar yang naik. Felipe Hereda meminta bola kembali untuk pasukan Kelantan. Ketika ini mempunyai ruang. Farizal Marlias diberikan amaran oleh Kelantan pada minit ke-20. Lihat bagaimana pergerakan Gafar mendapatkan Felipe Hereda dan satu tolakan. Dan segera dikeluarkan oleh Farizal. Lihat bagaimana. Sekali lagi tolakan berjaya untuk ditampan oleh Farizal. Safiq Rahim. Natsu. Gerakan daripada pasukan Johor Darul Takzim. Kali ini daripada Syami yang melihat ruang di sebelah kanan gawang. Benteng dibina. Bakson Da Silva! Sekali lagi menepati ramalan. Bakson the Magnifico Silva memukau setiap mata yang memandang. Merebahkan setiap lawan. Bisa di kaki kanannya, tidak ada ubat. Safiq Rahim. Satu lencongan baik masuk dalam kawasan bahaya. Belum tamat mara bahaya untuk pasukan Kelantan. Bakson sekali lagi tolakan. Sedikit kuat namun masih lagi untuk Johor Darul Takzim. Akhyar. Bakson Da Silva. Bakson menunjukkan bagaimana karakter seorang penyerang. Pemerintahan Bakson di bahagian serangan agak sukar digugat. Mahkota serangan untuk Liga Malaysia. Untuk Johor Darul Takzim, lihat bagaimana pergerakan daripada Akhyar mendapatkan tolakan kesilapan yang dilakukan oleh Gafar. Akhyar Rashid untuk pasukan JDT daripada sebelah kiri membebaskan diri, cuba masuk tolakan ke tengah. Syami memiliki ruang. Apakah satu percubaan daripada Syami? Oh, cantik. Belum sempat saya habiskan ayat. Syami sudah pun melakukan jaringan. Mereka mempertontonkan bola sepak. Hector Bidoglio. Satu pertunjukan bola sepak aras tinggi. Dengan intensiti yang dipertontonkan Syami. Lihat bagaimana. Satu lencongan jauh ke belakang. Di
dikawal oleh Syami dan satu percubaan tepat ke sebelah kanan. Mereka belum mahu berhenti. Satu percubaan yang cukup baik daripada Syami. Lihat bagaimana bola itu dihantar dengan cukup-cukup tepat ke sasaran. Syami sempat melihat. Masih lagi dalam permainan. Walaupun cuba ditekan oleh Adam. Oh, bagaimana untuk paskan Jordan Takzim? Kelekaan kealpaan dihukum oleh Nazmi. 5-0 di separuh masa pertama. 8 jaringan aggregate menunjukkan penguasaan total daripada Joe Darut Taksim. Forestieri. Sedikit kecewa. Menarik kola bajunya. Walaupun disukat. Jelas sekali keletihan pemain-pemain ini. Itu dia tamat aksi di Stadium Sultan Ibrahim. Joe Darut Taksim. 5-0 jaringan besar. Menewaskan Kelantan The Red Warriors. Joe Darut Taksim berpesta pada malam ini. Saya tinggalkan kepada anda Joe Darut Taksim 5. Kelantan 0.